Hai, selamat datang ke rancangan Ketuk-ketuk Kepala Kentut. Hari ni kita nak masak apa? Ibu nak masak apa? Nak masak sotong. Sotong? Sotong. Oh, ini sotong. Ya. Ini? Sotong. Itu? Oh, lesung batu. Tumbuk. Mengetut. Mengetut. Lepas tu, okey, bahan-bahan dia. Bahan-bahan dia masuk sekali, tak apa. Ada hijau, bawang, serai. Bawang putih, halia, kan? Aduh! Alah. Bahalia lah, benda ni menerkam. Benda terserkup. Terserkup, ay. Hmm. Ini resipi you ke? Campak-campak je. Tu? Cili. Ya pi. Okay. Jangan main-main. Ayah, mahai. Sedap ke? Kena pegang tangan. Tak. Ulang. Okay, lepas tu sayang. Tak nak. Oh, sotong. Sotong dah masuk. Oh, kena dia. Jangan. Kalau. Cantik gedung you. Ini beta ke? Beta. Oh, beta dia. Ada sama you. Allah. Satunya hidup ke? Kalau melompat bukan sotong. Sotong merayap. Amboi. Mana hitamnya? Sabarlah, bagi dia masak sikit tu. Ini apa? Dakwat dia tu. Oh, you gulikan dakwat semua jadi dia? Macam inilah. Excellent. Masak hitam. Sedap ni. Ada setengah orang, dia buang kulit ni. Kalau masak air, I suka kulit tu. I like the taste. Ui, berkabus. Itu yang berkabus tu apa? Sudahlah. Dah. Yang berkabus tu nama dia asap. Itu apa? Tadi patutnya masuk ni sekarang. Okay. Siap. Belum. Belum. Belum lagi? Jangan nak belum nak. Yang baru lepas putus cinta, jangan risau. Lepas makan ni memang garanti kau akan dapat pau baru. Tengah laut ada ikan pari, tepi pantai langit membiru. Tak bosan ke makan ayam hari-hari? Jom sekali-sekala try benda baru.